Memang ada suatu kata-kata yang disebut oleh para ulama. Saya terlupa sama ada kata-kata para ulama ataupun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu disebut dalam kitab Tarbiyatul Aulad. Di dalam kitab tersebut ada dinyatakan barru abaakum tabarrukum abnaakum. Buat baiklah kamu kepada ibu-ibu, ayah-ayah kamu itu, maka anak-anak kamu nanti akan melakukan kebaikan kepada kamu. Artinya, didikan itu adalah merupakan satu faktor yang cukup penting. Ya, sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan dalam sesi perkahwinan ini, Rasulullah meletakkan di antara orang yang saleh itu penting dalam membuat suatu pilihan untuk mencari calon-calon sebagai pasangan dalam kehidupannya. Rasulullah mengatakan apabila idza ra'aitar rajul, apabila kamu melihat seorang lelaki yang kamu saksikan kesalehan yang ada pada dirinya itu, fazawiju, maka nikahkanlah dia. Jika tidak, nanti akan berlaku kerosakan yang teruk di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Antara salah satu punca yang menyebabkan anak-anak ini bersikap dengan sifat-sifat yang tidak baik, di antaranya sifat marah itu terkadang hasil daripada didikan yang dilakukan oleh seorang ayah ataupun seorang ibu. Disebabkan ayah ataupun ibunya sentiasa memaki, perkataan itu sentiasa keluar, maka ia akan menjadi satu perkara kebiasaan, menjadi suatu adat dalam kehidupannya, maka si anak tadi akan timbul perkataan-perkataan yang tidak baik daripada mulutnya. Ditanya kenapa berlaku demikian? Sebab ayah saya melakukan hal yang demikian. What you give, you get back. Ya, apa yang diberi, maka itulah yang akan diterima dalam dalam kehidupan kita. Memang itu berlaku di dalam Islam. Islam meletakkan hal yang demikian. Maka kerana itu Rasulullah mengajar dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah mereka yang terbaik bersama dengan keluarganya, maka aku adalah merupakan insan yang terbaik terhadap keluargaku. Rasulullah dalam sejarah kehidupan baginda sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah tidak memukul anak. Walaupun ada hadis Rasulullah mengatakan kalau sekiranya seorang anak itu tidak menunaikan ibadah solat ketika usianya 9 tahun, ya, maka fadribu, maka pukullah dia. Hadis itu ada, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melakukan hal demikian. Tolong seorang ayah dan seorang ibu jaga kepribadian dalam diri kalau ingin melihat seorang anak itu menjadi seorang anak yang baik. Sebab bahayanya bagaimana? Tuan-tuan, kalau kita berjaya melahirkan anak yang baik, maka kita berjaya untuk menyelamatkan diri kita ini daripada azab kubur, bahkan azab pada hari kiamat kelak. Cuba bayangkan kalau anak tersebut ketika kita meninggal, dia penyambung hayat kita semasa hidup. Dia menjadi orang yang mencaci maki. Maka dosa-dosa itu kemungkinan juga akan sampai kepada kita sebab kitalah merupakan pencetus dan penyebab untuk lahirnya sikap-sikap dan tabiat-tabiat tersebut.